Okay assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Okay. Today I'm going to continue still in chapter 4 continue with LO 4.2. In this uh, subtopic, I'm going to introduce you guys with Newton's law of motion and then I'm going to cover how to apply Newton's law of motion in order to solve the problem regarding forces. Okay, so first of all, kan, untuk jawab, untuk tackle soalan-soalan macam ni, kita kena ada strategi. Alright, kita kena ada strategi. So, dia ada strategi yang korang kena follow untuk tackle soalan macam ni. Kan, so aku pergi kat sini, supaya korang boleh nampak dia punya strategi, apa yang nak kena buat. Apa yang nak kena buat. Pergi sini dulu. So, bila korang nak selesaikan soalan-soalan tentang How To solve Problem oh, Tak ada okay. This is the strategy Okay Strategy To solve Problem In regarding to forces, okay, to forces, alright, so that is strategy. So first of all, number one, so number one kita kena kenal pasti determine forces, all forces acting on an object. Okay. So, untuk satu objek tu kita kena determine all forces. So, all forces yang lima forces yang dalam LO 4.1 tu five forces tu kan. Kita kena determine apa yang bertindak kat atas dia. Okay. Number two. Draw. Okay. Draw FBD. Free body diagram. Okay, so sebelum, bila kau dah determine, kau kena draw FBD. Alright. Number three. After you draw FBD, baru, okay, baru, okay, baru, resolve all forces into x component and y component. Okay, so dah draw FBD kita kena resolve pula. Then After resolve number 4 Barulah kita apply Apply Newton's law of motion. Okay, baru kita apply Newton's law of motion. So, sebelum korang nak apply Newton's law of motion, korang kena buat tiga benda ni. Satu, dua, tiga. Kena buat benda ni dulu, baru boleh apply Newton's law of motion. Sebab itulah, cakap tadi kan, okay, kita nak kita nak buat benda tu, kan, kita kita punya LO kita, number four ni, apply Newton's law of motion. Tapi, before kau capai yang number four ni Kau kena buat tiga benda ni dulu Sebab tu kita Kena cover Okay strategi kalau dah betul insyaAllah Benda tak masalah So bila kita dah apply Newton's law of motion Number five tak ada masalah Solve Problem Okay Biasanya using Substitution method Substitution Method Okay ni tak ada masalah. So maksudnya kan bila kita nak apply Newton's law of motion ni kan sebelum kita nak apply Newton's law of motion kita kena ada 1, 2 dan 3 dulu. Ha sebab tu benda ni tak boleh buat main-main. Kan? So kena buat satu-satu. Alright. So as an example Question number 3. we are given here three kilogram cube placed on a rough plane. The plane then slowly tilt until the cube start to move from the rest. This occurred when the angle inclination is 25 degree. Okay, dia kata tilt until the cube start to move. Okay, start to move maksudnya dia belum bergerak lagi. Dia baru start to move. Calculate the coefficient of static friction between the cube and the rough plane. So, Mula-mula sekali kita kenal pasti apa force yang bertindak ke atas dia. Kan? Ha, so benda ni kau kena lukis lah sebenarnya. Kau lukis sikit. Kan? Kau lukis sikit macam ni. Ctrl Sorry. Buku eh. Buku. Okey, So lukis sikit. Ini cube. Kan? So ha, dia ada angle sini 25 degree. Okey, Dan kita lukis apa force yang bertindak ke atas dia. Kita ada Okay. Kita ada. Ni ada weight. Weight ke bawah. Dan ada normal. Okay. So, since dia nak bergerak ke bawah. So, maksudnya dia ada FS. Kenapa FS? Sebab dia belum lagi bergerak. Dia baru nak bergerak. So, dekat sini ha, macam ni lah kita punya body diagram. Nampak? Ha. So, yang ini kita determine. Determine macam ni. Then, after determine, We draw body diagram. Okay. Faham? Alright. Very good. So, aku padam yang ni. Kan? Kita pergi. And then, kita pergi dekat third. Okay. Third step. Ini step number one. Aku ajar tadi. Ini step number one. Ini step number two. Kan? Ini step number three. Okay, baik. Step yang ketiga, kita resolve forces. Okey, resolve forces macam apa yang korang belajar dulu sebelum ni. Kan? Okey, F1. Katakan F1 aku ambil ni lah. Frictional force. Okey, F1 frictional force. X component positif. So, ini adalah Fs. Ini adalah Fs. So, formula Fs adalah mu S Okay, kalau ada nilai boleh masuk nilai, tak ada nilai tak apa. So, y komponen dia 0. F2, aku ambil apa? Aku ambil normal. Normal sini 0, sini normal. Normal tak ada formula eh. Belum ada formula lagi. F3, F3 dekat sini aku ambil width. Width kita ada untuk x komponen negatif mg sin theta. Okey. Untuk Y komponen kita ada negatif mg cos theta. Okey, sebab dekat sini kita ada 3 arrow sahaja dekat body diagram ni ada 3 arrow, maka kita ada 3 force sajalah. Yang satu bawah tak payah isi. So dia punya resultant Okay, resultant dia kan ini fx summation of fx Sama dengan dalam kes yang ini kita tambahkanlah sini μsn tolak mg sin theta. Okey, yang ini summation of Fy is equal to n minus mg cos theta. Then after we finish resolving force barulah kita nak buat step number 4. Step number 4 is apply Newton's law. Okay, we going to apply Newton's law. So how to apply Newton's law cakap? Okay. First kita start dengan konsep, konsep Newton's law, the object is not moving just start to moving mean summation of fx is equals to 0. Okay, then summation of fy is equals to 0. Ini dia punya konsep eh. Untuk non-moving object. Non-moving maksudnya dia tak bergerak pada paksi x dan dia tak bergerak pada paksi y. So, both of summation of force is equals to 0. So, kita substitute je benda ni. Nilai-nilai ni kita substitute. Yang ni. Summation of fx ada dekat atas ni. Ni ada dekat atas ni. So, mu SN minus mg sin theta is equal to zero. Okay, so kita jadikan, okay kita kita tahu kat sini kita ada dua unknown. So mu SN is equal to mg sin theta. Okay, ini equation number one. Then kita tengok dekat sini kita boleh buat satu lagi equation n minus mg cos theta is equal to 0 Ini daripada yang kedua ni lah nampak Yang kedua summation of fy So n is equal to mg cos theta So ini equation tu So kita nak selesaikan kita ada dua unknown kat sini yang kita tak tahu iaitu n dan juga mu s Alright. Yang lain semua kita tahu ni. Kita boleh substitute kan. So masuklah step number 5. Step number 5 solve by using substitution method. Substitute to into 1 then kau boleh solve the problem Okay, ini maksud aku kan jawab menggunakan strategi so dia ada 5 step kau tak boleh nak skip jangan skip kalau kau skip kau akan ada masalah aku tunjukkan satu lagi